Oke, hari ini saya bukan mau menjual, tapi saya mau share satu apa nih? Saya mau share satu simpanan yang dapat membantu Anda untuk mendapatkan hasil yang terbaik. Oke? Hai Dayu. Kau aku call tak mengangkat. Oke. Oke. Bismillah dulu. Oke. Macam mana mau start? Oke, memandangkan kita sekarang semua work from home dan perintah kawalan pergerakan berlaku, so kami sebagai eksekutif pemasaran tidak dapat keluar pergi sekolah-sekolah untuk bagi taklimat. Jadi saya jadikan kamu semua yang nonton ni sebagai saya punya audience untuk saya share lah. Harap memberi manfaat. Jadi kalau boleh semua yang nonton ni stay sampai habis live, sebab kalau macam contoh kita terskip sikit, mungkin ada info yang kita tidak dapat, sebab saya akan explain from A to Z. Jadi kalau contoh kita terskip 10 minit kah 2 minit begitu, ada info yang kita tidak tahu. Dan di akhir live saya ni akan ada seorang yang bertuah akan dapat hadiah dari saya. So, stay sampai habis. Okay? Okay, saya mau tanya di sini, siapa yang tahu apa masalah yang berlaku di sekitar kita? Siapa yang rajin jawab? Siapa yang aktif? Saya akan bagi gift. Okay, siapa yang aktif, yang rajin komen-komen, saya akan bagi gift percuma. Jadi boleh komen di bawah apa masalah yang berlaku di negara kita sekarang. Dia tidak melibatkan COVID-19, dia tidak melibatkan PKP apa tu semua. Dia tidak melibatkan itu. Jadi boleh komen-komen di bawah, bagi tahu apa masalah yang kita alami sekarang, yang dialami oleh anak muda. Wiwi, dia tidak berkaitan dengan COVID-19. Okay, siapa dapat jawab saya bagi pen. No, dia tidak berkaitan dengan COVID-19, dia tidak berkaitan dengan PKP. Dia tidak berkaitan dengan yang ini. Masalah keuangan boleh jadi juga. Yeah, betul. Nirwana. Lagi? Okay, saya mau kongsi di sini apa yang kita alami ataupun generasi muda yang alami sekarang. Satu, hutang di usia muda. Macam yang kita tahu sekarang, umur 21 hingga 23 tahun, habis belajar, sudah ada hutang ribu-ribu. Itu sebab pinjam PTPTN. Kenapa dia buat pinjaman PTPTN? Kenapa dia pinjam PTPTN? Sebab tiada simpanan, tiada kewangan tidak cukup untuk menampung pengajian. Jadi diorang terpaksa buat pinjaman PTPTN. Okay, itu yang kita alamilah sekarang. Dan untuk pengetahuan semua, umur 21-23 kita sudah habis belajar. Dan PTPTN bagi tempoh masa 1 tahun untuk mewujudkan jadual bayaran balik pinjaman. Jadi tutupin aircon. Jadi berdasarkan pengalaman saya sebagai staf PTPTN,
setelah tempoh 1 tahun tu, banyak ibu bapa dan anak-anak datang sebab dorang dapat notis dari PTPTN untuk pembayaran balik. Jadi, dorang bawa dengan mamak bapak dorang datang pergi kaunter untuk tanya, boleh buat penangguhan kah? Boleh kurangkan bayaran kah? Ini sebab dorang risau. Di usia muda dorang sudah ada utang, dorang tidak mau blacklist. Tapi, disebabkan tiada simpanan, dorang terpaksa buat pinjaman PTPTN. Okay? Itu satu. Dan kedua, beasiswa yang susah untuk kita dapat. Okay? Mungkin yang belajar ataupun yang pernah belajar, dia tahu macam mana susah untuk dapat beasiswa. Macam kena lagi dia mungkin bukan Bumi Putra, bukan Bumi Putra Sabah, yang dia Bumi Putra Sabah tapi bukan yang diiktiraf. Macam itu memang susah untuk dapatkan beasiswa. Walaupun dia punya pointer setinggi apa, memang susah. So, dan untuk pengetahuan semua, PTPTN pun, untuk permohonan PTPTN sekarang pun, kalau dulu semua layak dapat 100%. Walaupun dia orang mampu, orang kaya, dia dari keluarga yang senang, dia tetap dapat 100% pinjaman. Dan sekarang PTPTN ketatkan lagi, walaupun dia susah, asalkan dia tidak, ibu bapa dia bukan penerima bantuan sara hidup, dia akan dapat 75% hingga 100%. 75% hingga 50%. Jadi kalau kita tidak simpanan, beasiswa pun tidak dapat, dan pinjaman PTPTN pun kita tidak dapat full. Selebihnya kita mau ambil dari mana? Takkan kita mau hutang orang untuk sambung studi, ataupun ibu bapa yang perlu hutang bank. Takkan di usia muda kita mau tanggung hutang untuk pelajaran anak kita, sedangkan dalam sekarang kita sihat, apa semua, kita boleh buat simpanan tapi kita tidak buat. Okay? Dan untuk pengetahuan semua di sini, siapa tahu kos pengajian sekarang berapa? Cepat jawab. Ya, Wi, dia punya ink cantik kah? Saya ada banyak. Okey, jadi siapa jawab kos pengajian untuk diploma dan degree sekarang berapa untuk IPTS dan IPTA? Cepat. Saya ada banyak pen untuk saya agikan kepada yang jawab betul. Okey, untuk pengetahuan semua. Nah, tu nah, UMS 1,561 semester. Okey, untuk satu dalam satu tempoh pengajian 3 tahun begitu, untuk degree 30K untuk IPTS. Jadi untuk pengetahuan semua, kos pengajian sekarang ni untuk diploma IPTA dia sehingga RM15,000 dan IPTS sehingga RM20,000. Kalau degree pula dia IPTS RM19,000 dan IPTS sehingga RM40,000. Ini sekarang, dan dijangka kos pengajian akan tinggi di masa akan datang. Sekarang pun yang kos begini sudah banyak yang meminjam PTPTN, apalagi kos akan datang. Jadi kena lagi sekarang kita ada pengecualian momentum apa semua. Rasanya inilah waktu yang sesuai untuk kita mulakan simpanan. Sebab PTPTN sendiri tidak menggalakkan orang untuk membuat pinjaman. Sebab kamu tidak kesian kah habis belajar, kalau rezeki kerja lagi lambat, terus ada utang. Tapi kita fahamlah bagi orang yang tidak mau menyusahkan ibu bapa. Tapi in case kita ada buat simpanan dari awal, anak-anak tidak akan membuat pinjaman PTPTN. Jadi PTPTN memang tidak galakkan sudah ibu bapa ataupun generasi akan datang untuk berhutang. Dan PTPTN wujudkan satu jenis simpanan pendidikan yang terbaik dan memberi manfaat kepada anda sekiranya anda mengambil SSPNI Plus.
Oke, jadi saya Oke, apa itu SSPNI Plus? Siapa pernah dengar SSPNI Plus? Boleh hantar cakap saya gitu. Pina, kau mana handphonemu? Oke, siapa tahu apa tuh SSPNI Plus? Boleh komen saya. Saya. Ini aku untuk pasang lagu-lagu. Oke. Wow, banyak juga yang tahu. Tapi kamu tahu apa kelebihan SSPNI Plus? Kawan-kawan, nampak tak Didi kat mana? Wiwi, mana si Wiwi? Terima kasih. Sorry. Kita tidur lah. Mari kita Oke, di sini saya mau Pat. Oke, di sini saya mau explain sedikit. Dan ini adalah topik utama kita hari ini, yaitu apa itu SSPNI Plus. Oke? SSPNI Plus ni adalah produk simpanan yang patuh syariah untuk perancangan kewangan bagi tujuan pendidikan tinggi anak-anak kamulah di luar sana. Dan kalau saya sudah ada anak-anak saya juga. Oke. Apa keistimewaan SSPNI Plus? Oke, keistimewaan SSPNI Plus ni pertama adalah simpanan yang dijamin kerajaan. Bermaksud SSPNI Plus ni dia terjamin dan boleh dipercayai. Kamu mau buat simpanan di tempat yang tidak memberi jaminan? Hello. Kalau cakap mau, yes. Kalau cakap tidak mau, no. Okay. Sebab untuk saya sendiri akan menyimpan di tempat yang memberi jaminan. Bermaksud kalau in case berlaku apa-apa di institusi yang saya buat simpanan dan tidak memberi jaminan apa-apa, itu akan merugikan saya. Jadi, lebih baik kita mencari simpanan yang memberi jaminan. Okey? Jadi simpanan di SSPNI Plus ni, satu kelebihan dia dijamin kerajaan. Jadi kalau kita menyimpan di sini, dia tidak perlu risau. Kedua, dia ada dividen yang kompetitif. SSPN ni dia ada dividen macam juga simpanan lain. Simpanan lain pun ada dividen. Dividen atau dikenali sebagai bunga. Kan banyak yang cakap simpan di situ pandai beranak kah duit. Saya mau menyimpan di sinilah sebab dividen dia besar apa semua macam begitu. Tapi untuk pengetahuan semua, di SSPNI Plus ni pun kita ada dividen. Dividen dia 4 hingga 4.25% setiap tahun. Dan buat masa sekarang, sejarah SSPNI Plus, dividen dia tidak pernah rendah daripada 4 dan tidak pernah tinggi dari 4.25%. Jadi jangan risau, kalau menyimpan di SSPN pun duit kamu pandai beranak juga. Dan SSPN pun selalu bagi ganjaran kepada penyimpan, selalu membagi ganjaran kepada pendeposit. Jadi mana tahu ganjaran tu diberikan dan kamu layak dapat, bukan setakat beranak 4%, beranak sampai bercucuk-cucuk duit kamu di dalam. Okay? Dan ketiga adalah pelepasan taksiran cukai. Ini adalah salah satu kelebihan SSPNI Plus yang paling unik. Sebab dia dapat pelepasan taksiran cukai sehingga RM11,000. 8,000 simpanan dan 3,000 untuk takaful. Jadi kalau ada yang nonton saya sekarang ni, dia ada bisnes kah ataupun orang yang bergaji besar kah, kena cukai, memang patut kamu buat simpanan di SSPNI Plus
Sebab selain kamu buat simpanan untuk pendidikan anak-anak kamu, kamu dapat pelepasan cukai lagi. Daripada kamu berbelanja di sana sini, bagus kamu buat simpanan, masa depan anak terjamin dan dapat pelepasan cukai. Okay? Ini ada 3 sudah kelebihan SSPNI Plus. Dan yang keempat. Yang keempat adalah perlindungan takaful. Kalau kamu mencarum ataupun kamu sebagai pendeposit di SSPNI Plus, kamu buat satu simpanan. Kalau kamu buat satu simpanan, kamu automatik buat 2 dana untuk diri kamu. 1 dana untuk simpanan pendidikan anak. 1 dana simpanan untuk diri kamu andai kamu diuji kecemasan, macam diuji penyakit kritikal ataupun benda yang tidak diingini. Okay? Ini kelebihan di SSPNI Plus. Sebab dia bagi 1, dia bagi jaminan. 2, kamu menyimpan di SSPNI Plus sejak kamu sudah wujudkan 2 dana simpanan. Untuk perlindungan takaful, kalau kamu boleh nampak di sini. Kejap ah. Untuk perlindungan takaful, jika berlaku apa-apa kepada pendeposit, kamu layak, kejap, dia tidak fokus. Kamu layak dapat yang ini semua. Okay? Dan itu pendeposit. Palis-palis contoh lah. Palis-palis jika berlaku kematian kepada pendeposit, anak akan dapat simpanan. Jika berlaku apa-apa kepada pendeposit, depends daripada contoh berlaku kematian ataupun cacat kekal akibat kemalangan, dia layak dapat sehingga RM40,000. 36 penyakit kritikal RM10,000 dan allowance kemasukan hospital sebanyak RM20 satu hari walaupun kita mendaftar di hospital kerajaan. Kalau hospital kerajaan kan RM1 saja. Jadi kalau kita ada SSPNI Plus, kita boleh buat tuntutan RM20 satu hari. Jadi kira ada keuntungan lagi di situ. Okey? Dan khairat kematian diberikan kepada pendeposit, pasangan dan anak. Contohlah palis-palis, saya buka dan pasangan saya meninggal. Saya dapat RM2,500. Ataupun anak saya meninggal, saya dapat RM1,000. Itu dia punya dari segi perlindungan takaful lah. Dan kelebihan kelima adalah komitmen yang rendah. SSPNI Plus ni dia simpanan paling rendah saat ini, iaitu RM30 sehari. RM30 sehari. RM30 sebulan. Bermaksud RM1 sehari. Okay? Bermaksud RM1 satu hari. Kalau contohlah kita berbelanja untuk macam sekarang ni PKP, kita tidak tahu mau berbelanja untuk apa. Sebagai ibu bapa selalu dorang kurang berbelanja untuk diri sendiri. Dorang lebih fokus belikan anak-anak baju, belikan anak-anak mainan. Dan sekarang ni musim PKP, kita pun jarang keluar. Daripada kita buat pembelian secara online, beli yang mungkin kita boleh, kan kita dapat murah, dapat KWSP boleh kasih keluar lagi. Takkan semua tu kita mau beli yang benda untuk kegunaan sekarang. Takkan kita mau takkan kita mau guna untuk kegunaan sekarang. Untuk mungkin selebihnya kita boleh buat simpanan untuk pendidikan anak. Sebab simpanan di SSPNI Plus ni, dia pun paling rendah RM30 satu bulan. Okay? Jadi takkan kita tidak mau berkorban RM30 sekarang sewaktu kita masih muda dan sewaktu kita masih bekerja. Takkan kita tidak mau korbankan RM30 daripada nanti waktu kita sudah tua, kita sudah tidak boleh kerja, kita terbeban sebab anak mau sambung belajar tapi tiada duit. Kan? Jadi di waktu sekarang ni, inilah waktu yang terbaik untuk kita start simpanan.
Dan terakhir, kelebihan terakhir SSPNI Plus ni adalah layak meminjam PTPTN. Sebab untuk pengetahuan semua, syarat utama untuk meminjam PTPTN kena ada akaun SSPNI Plus. Kena ada akaun SSPNI Plus. Jadi untuk jadi bagus. Jadi anda di luar sana bagus buat simpanan sekarang. Sebab nanti waktu orang sambung belajar, kita tidak perlu buka lagi. Dan nanti waktu dorang terlari fokus ku nampak komen-komen kamu semua. Dan nanti apa nih, kelebihan terakhir adalah layak meminjam PTPTN. Sebab syarat utama untuk meminjam PTPTN kena ada akaun SSPNI Plus. Jadi takkan nanti dorang mau sambung belajar baru kita mau buka. Time tu kita buka, dia tidak fungsi sudah. Fungsi dia hanya untuk sambung belajar. Kalau kita buka sekarang, sekurang-kurangnya kita sudah ada simpanan untuk dia guna waktu belajar. Jadi, sebab untuk pengetahuan semua, PTPTN pun, kalaupun dia layak membuat pinjaman PTPTN, kalaupun dia layak dapat beasiswa, dia tidak akan masuk sebelum dorang sambung belajar. Dia akan masuk time tengah belajar. Jadi, sebelum belajar, sebelum belajar, dari mana kita mau dapat dana tuh kalau kita tidak buat simpanan dari sekarang? Jadi sekurang-kurangnya kita start buka akaun sekarang. Mana tahu simpanan tidak mencukupi, kita boleh pinjam PTPTN. Akan layak pinjam PTPTN kalau kita buat simpanan SSPNI. Oke? Aduh, betul juga lah kan? Siapa? Oke, bagi yang sudah buka, alhamdulillah. Kalau yang belum buka, boleh buka. Oke? Dan saya akan, itu adalah kelebihannya. Ada 6 kelebihan yang saya sebutkan tadi. Jadi, siapa yang tahu boleh listkan 6 tu, saya akan bagi gift. Saya masih ada banyak gift lagi. Saya kejap. Saya rasa okey. Ada 6 kelebihan yang saya sebutkan tadi, iaitu simpanan SSPNI Plus dijamin kerajaan, ada dividen kompetitif, pelepasan taksiran cukai sehingga RM11,000 dan perlindungan takaful serta komitmen yang rendah RM30 sebulan, dan last sekali dia layak membuat pinjaman PTPTN. Okey, SSPNI Plus ni dia ada 6 package. Ada 6 package semuanya. Nampakkah? Kabur kan? Begini kah? Okey, saya bagi tahu lah ya. Okey, saya bagi tahu lah. Ya, nah, siapa share, saya akan bagi gift. Siapa share, saya akan bagi gift. Saya ada 1 sejak ni. Ada duit lagi dalam dia. Okay? Okay, saya akan SSPNI Plus ni dia ada 6 package. Contoh, dia ada duit, banyak duit. Dia cakap saya tidak mau simpan RM30, terlampau sikit. Okay, jangan risau. Sebab simpanan di SSPNI Plus ni dia ada 6 package. Dari yang ikut kemampuan. Bermaksud kami PTPTN wujudkan SSPNI Plus ni untuk semua golongan dapat buat simpanan. Okay, jadi kami ada 6 package. Pertama, Intan.
Pertama package Intan. Package Intan ni dia RM30. RM20 akan pergi simpanan dan RM10 akan pergi takaful. Package kedua, Delima, RM50. Simpanan RM40, takaful RM10. Package ketiga, Topaz, simpanan RM90 dan takaful RM10. Package keempat, Zamrud, simpanan RM180 dan takaful RM20. Untuk package kelima, Nilam, simpanan RM270 dan takaful RM30. Dan package terakhir, Berlian, sebanyak RM500 sebulan, simpanan RM200 dan takaful RM300. Tapi untuk Berlian ni, dia punya perlindungan sehingga RM1 juta jika berlaku apa-apa kepada pendeposit. Okey? Bagi orang yang kategori di tahap sederhana, saya sarankan untuk mengambil package yang, tengoklah juga, dia punya level sederhana dan anak tidak ramai. Mungkin dalam 1 atau 2 anak, mungkin kita boleh ambil package Topaz yang RM100 satu bulan. Sebab simpanan tu dia RM90. Jadi simpanan lebih banyak. Sebab fokus utama kita adalah untuk menyimpan untuk anak. Jadi kita boleh ambil package yang RM100 ataupun package yang RM50. Okay? Ya, dan untuk pengetahuan semua, perlindungan takaful di SSPNI Plus ni, dia ada cover COVID-19 juga dalam tempoh menunggu 30 hari. Contoh kamu ambil hari ni, palis-palis 1 bulan kemudian kamu diisytiharkan positif COVID-19, kamu boleh buat tuntutan. Okey? Kamu layak buat tuntutan penyakit kritikal dan juga allowance kemasukan hospital. Tapi itu palis-palis. Saya doakan semoga kita dijauhkanlah dari penyakit tu. Okay? Dan itu ada antara package dia. Dan kalau macam contoh lah, itu antara package dia. Dan syarat-syarat. Dan syarat-syarat pembukaan akaun. 1, pendeposit adalah warga negara Malaysia dan berumur 18 hingga ke 64 tahun. Jadi kalau contoh ada individu bujang yang nonton saya sekarang ni, belum berkahwin, kamu boleh buat simpanan untuk diri sendiri. Okay? Jadi manfaat tu semua kamu dapat. Contohlah, kamu buat simpanan sekarang, tiba-tiba mau kahwin, ada simpanan yang kamu boleh korekkan. Sebab simpanan SSPNI Plus ni, satu dia menjamin dan memang kamu dapat perlindungan takaful lagi. Jadi sambil kamu menyimpan untuk diri sendiri, kamu dapat perlindungan takaful juga untuk diri sendiri. Jadi apa-apa berlaku kepada individu bujang, mungkin kamu ada tinggalkan benda ataupun sedikit kepada waris, ibu bapa ataupun adik-beradik kamu. Okay? Kalau ambil RM30 pun mungkin tidak masalah lah. Saya sendiri ambil. Okay? Untuk saya dan juga ahli keluarga. Untuk pengetahuan semua, satu family saya adalah pencarum SSPNI Plus. Okey, dan bagi ibu bapa yang contohlah ibu bapa di luar sana yang mau buka untuk anak, umur anak tu 1 tahun pun kita boleh bukakan. Bermaksud contohlah hari ni kita melahirkan, besok kita sudah urus dia punya my kit apa semua. Malam tu terus boleh buat akaun SSPN. Ataupun keluar sejak dari JPN, terus boleh buka akaun SSPNI Plus. Okay? Dan untuk pembukaan akaun SSPNI Plus ni, kita kena buat deposit 2 bulan ataupun 6 bulan. Ikut kita punya kemampuan. Okay? Pembukaan akaun 2 bulan ikut package. Contoh kita ambil package yang paling rendah lah. Intan, RM30. Kita deposit RM60. Dan cara pembukaan akaun macam mana? 1, kamu boleh hubungi saya. 2, nanti saya akan bagi link untuk kamu daftar online. Kamu guna link yang saya bagi. Itu sejak cara dia. Dan cara ketiga, tunggu setelah PKP habis, baru datang pergi kaunter PTPTN. Dia ada 3 cara. 1, hubungi saya. 2, pembukaan akaun secara online menggunakan link yang saya bagi.
Dan ketiga, datang kaunter PTPTN dan berjumpa dengan saya. Okay, itu tiga cara untuk pembukaan akaun SSPNI Plus. Dan okay, mesti ada tanya, pengeluaran ni, simpanan ni kita boleh keluarkan kah atau tidak? Yes, simpanan ni kita boleh keluarkan, dan kami sebagai eksekutif pemasaran menyarankan untuk pengeluaran dibuat kami sarankan pengeluaran SSPNI Plus ni dibuat setelah 3 tahun mencarum dan tinggalkan sebanyak 1,000 di dalam akaun. Sebab setelah 3 tahun mencarum dan tinggalkan 1,000, akaun akan kekal aktif walaupun kita buat pengeluaran. Tapi in case kamu perlu duit betul, contohlah 1 tahun kita sudah mencarum SSPNI Plus dan perlu sangat duit, semua habis, sudah tabung dari tempat lain, kita sudah korek semua, dan tinggal SSPNI Plus saja. Boleh, kita boleh keluarkan, tapi akaun akan automatic ditutup. Dan simpanan akan dikembalikan semua, termasuk dividen-dividen dia sekali, jika kita sudah mencarum lebih daripada 1 hingga 2 tahun. Okay? Okay, itu antara kelebihan SSPNI Plus, syarat pembukaan, package yang ada, macam mana untuk memohon, dan cara pengeluaran. Sekarang saya mau buat Sekarang saya mau buat sesi Q&A, dan dalam tempoh Q&A ni, kalau ada yang mau membuat pembukaan akaun, Okey, dalam sesi Q&A ni saya ada pin link untuk pembukaan akaun SSPNI Plus sekarang. Dalam tempoh ni, selagi saya masih live, semua pembukaan akaun, bukan semua, 7 yang terawal, saya akan bagi tabung ni secara percuma. Okay? Pembukaan akaun sekarang ni, dalam tempoh saya live, mungkin saya akan bagi masa Q&A dalam 10 minit. 10 minit begitu, saya akan bagi tempoh Q&A kalau ada soalan. Dan ada yang membuka akaun SSPN, saya akan bagi tabung secara percuma. Okay? So, ada sebarang pertanyaan? Sekejap. Bolehkah pin 2? Tidak boleh, bagan? Okey. 10 minit untuk 10 minit saya akan bagi masa untuk tempoh Q&A. Dan jika ada orang yang membuka akaun SSPNI Plus sekarang, saya akan bagi tabung secara percuma. Okey, jadi bermaksud 10 minit start dari sekarang. Jam 11.44 ataupun 11.40 saya akan end live ni dan akan berikan hadiah percuma kepada yang bertuah. Okay? Dan kalau ada sebarang pertanyaan, boleh hubungi saya di talian yang tertera. Sekejap. Ini saya ada Okey, untuk cara pengeluaran SSPNI Plus ni, satu, kamu kena datang ke kaunter PTPTN untuk buat pengeluaran. Okey, jadi kenapa saya cakap kita buat simpanan di sini? Sebab ini adalah simpanan yang memang
untuk pendidikan anak. Jadi cara pengeluaran dia pun kami tidak senang-senangkan. Sebab kalau kita buat senang buat pengeluaran, buat apa kita buat simpanan? Bos kita simpan di bank kan? Okay? Untuk pendidikan anak, jadi cara pengeluaran dia pun kami tidak senang-senangkan. Sebab kalau kita buat senang buat pengeluaran, buat apa kita buat simpanan? Bos kita simpan. Okay, next ada next soalan. Okay, nomor WhatsApp saya sudah ada letak di situ. Jadi kalau macam selepas ni ada ataupun ada yang kurang jelas, kamu boleh WhatsApp saya saja. Okey, pembukaan contohlah di luar sana ada ambil anak angkat. Ya, pembukaan akaun boleh untuk anak angkat, tapi perlu ada surat jagaan yang sah. Bermaksud kalau kamu ada surat jagaan yang sah, kamu boleh bukakan akaun SSBNI Plus untuk anak angkat tu. Anda gabung nama dengan kamu. Perlu surat penjagaan yang sah. Next question. Okay, siapa yang tadi sudah dapat jawab, nanti saya messenger lah kamu. Okay, nanti saya messenger, dan siapa yang aktif di dalam ni, nanti saya bagi gift. Okay. Kalau macam jauh sangat, nanti saya suruh kamu pergi pejabat PTPTN yang terdekat. Macam contoh, kalau orang Sandakan, boleh jumpa Arwin. Dia pegawai PTPTN di Sandakan. Saya tengok lagi ya, siapa yang ada. Dan Cik Nur Idayu. Kalau macam contoh ada orang Semenanjung di sini, boleh jumpa Cik Nur Idayu untuk tuntut hadiah. Dan di sini ada staf PTPTN Keningau, Nelius, Syarul dan Wafa. Okay. Okay. 3 minit lagi untuk sesi Q&A tamat. Kalau sudah tiada pertanyaan, nanti saya akan live ni saya akan save. Jadi kamu boleh, mana tahu ada yang tidak sempat untuk dengar apa kelebihan-kelebihan dia. Kalau bujang boleh buka untuk adik. Boleh, tapi bukan simpanan SSBNI Plus. Sis Dewi. Kalau macam kita bujang membuat simpanan untuk adik boleh, tapi dia bukan SSBNI Plus. Sebab untuk SSBNI Plus, pembukaan akaun hanya untuk diri sendiri, anak jagaan yang sah dan anak kandung. Okay? Jadi live ni saya akan save. Dan kalau macam ada yang masuk di hujung-hujung dan tidak tahu apa yang saya cakap sebab sudah hujung kan, kamu boleh tengok balik. Tengok balik dia punya kebaikan, manfaat. Sebab kalau setakat kita main post-post saja, mungkin ada yang tidak faham. Mantu ada yang malas mau bertanya. Dan kamu boleh tengok balik live ni. Lepas tu saya sudah tinggalkan saya punya link, saya sudah tinggalkan saya punya nombor telefon untuk kamu kontak. Ya, nanti Kak Dewi boleh buka akaun sendiri. Okay? Okay, saya kasih tamat saya punya live. Dan yang seperti saya janjikan tadi, saya akan bagi RM20 secara percuma kepada yang bertuah. Tapi dari kamu je lah, kamu mau reload. Kalau yang RM20 itu kamu mau reload ataupun cash, nanti saya akan kontak siapa yang bertuah. Okey, memandangkan sekarang ada 11 orang. Dalam kiraan 3, nombor berapa Pina? 3. Okey, dalam kiraan 3, nombor yang komen yang mana sampai? Komen yang ketiga naik, dia akan layak dapat RM20 dari saya. 1, 2, 3. Tiada yang mau dapat duit.
Astaga. Cepat, komen yang ketiga. Semua apa? Nggak mau jadi komen yang pertama. Oke. Komen anu ah. Kamu cakap anu. Kamu cakap apa tuh? Type SSPNI. Type SSPNI. Oke. Komen yang pertama. No. Kamu type SSPNI ya. Oke, cancel. Kamu type, bukan saya suruh sebut 3. Kamu type SSPNI. Dalam kiraan 3. 1, 2, 3. Komen kelima yang akan dapat. Komen yang cepat, komen yang kelima. Oke, nampaknya kita sudah ada pemenang di sini. Tapi boleh kira ketua kalau orang yang sama? Kalau ikut komen yang kelima, 1, 2, 3, 4, ni yang dapat. Tapi memandangkan sekarang nih dia terlampau banyak komen orang yang sama. Kita kira orang lah kan? Orang kah atau macam mana? Oke, cukup, kita sudah ada pemenang. Kita kira orang kah ataupun dia punya komen? Sebab kalau ikutkan komen yang kelima, ikut saya punya 1, 2. Ikut komen, bukan ikut orang. Oke, pemenang dia adalah 1, 2, 3, 4, 5. Oke, pemenang dia adalah Cik Nur Idayu. Cik Nur Idayu ni merupakan bekas eksekutif pemasaran cawangan Keningau dan sekarang dia tengah bertugas di di Cawangan Subang Jaya. Okey, jadi Cik Nur Idayu pemenang dia sebab dia yang komen yang kelima. Okey, walaupun dia komen yang kelima dan orang yang ketiga, dia orang ketiga tapi komen yang kelima. So dia yang layak. Jadi nanti Cik Nur Idayu WhatsApp saya untuk buat tuntutan hadiah. Okey. Dan hadiah ni masih valid, okey? Saya akan kira sebab saya ada 7 gift. Saya ada 7 tabung lagi. Pembukaan akaun 7 yang terawal, okey? Pembukaan akaun 7 yang terawal saya akan bagi ni secara percuma. Okey, saya akan post pergi alamat kamu. Kalau orang Keningau saya akan COD-kan, tapi kalau orang di luar kawasan Keningau saya akan post pergi alamat kamu. 7 yang terawal. Okey? So, saya akhiri live saya hari ini. Terima kasih kerana sudi tengok menonton live saya. Harap bermanfaat dan kalau kamu rasa benda ni okey, boleh share dengan kawan-kawan ataupun ahli keluarga. Saya akan save live ni. Jadi nanti yang baru masuk boleh tengok balik. Okey? Okay, thank you. Salam Ramadan dan selamat berpuasa buat semuanya. Bye.